time kita cuba main Apex Legend dalam mobile. So tengok macam mana pergi dekat sini. Jangan nangis lah guys, jangan nangis. Oh, pergi kawan kita. Call me daddy. Sekejap. Rekod lagi. Banyak benda lah kena buat. Reloading. Give me a sec. We're scanning the area. Recharging my shields. Trust in the old father. Got that. As it's reloading.
Okay. Gun ni sedap ni. Sedap ah. Kena carry belakang geng kita ni.